Paksa pegang. Oh tak boleh. Amin jangan atas dia. Nanti dia terkacau. Dia punya suara tu. Ada. Yes. Sally in the making. You nampak macam tengah buat polis report. Oh, dengar cerita. Tengah nampak macam tengah buat polis report. So, you know, we have kids trying to get away from her. So, he's like, we have kids.